Ini ada disebutkan oleh Allah ayat 201 surah Al-A'raf. Cuba kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina taqaw idza massahum ta'ifum minas syaitani tadzakkaru fa idzahum mubsirun. Sesungguhnya mereka yang benar-benar bertakwa kepada Allah, seperti tidak hamba-hamba Allah yang ikhlas ya. Idza massahum ta'ifum minas syaitani tadzakkaru. Bila mereka ini menjadi mangsa tipu daya syaitan, satu-satu tipu daya syaitan, lalu mereka melakukan kejahatan. Tadzakkaru. Ini tadzakkaru. Tadzakkaru itu Allah, aku dah buat jahat. Misalnya, tadzakkaru. Bukan saja dia ingat buat jahat, kejahatan yang dilakukan tu dia nampak buruknya. Itu akhirnya disebut faidahum mubsirun. Akhirnya mereka akan nampak mana yang hak, mana yang batil dengan sebenar-benarnya, lalu mereka kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Ini ayat 201 surah Al-A'raf ni tuan-tuan. Selalu kita lupa Selalu kita lupa. Ini sangat penting ni. Pasal apa? Akhir zaman ni tuan-tuan, ada orang-orang cerdik pandai ni nak goyangkan iman kita, ya. Goyangkan iman kita, kelirukan pandangan agama kita. Elok-elok kita ikut mazhab Syafi'i, ya. Atau apa mazhab yang 4 tu, macam kita mazhab Syafi'i dah elok-elok je. Tiba-tiba datang seorang hamba Allah, kenapa awak ikut mazhab Syafi'i? Imam Syafi'i itu bukan Nabi, bukan Rasul, dia bukan maksum, dia banyak salahnya. Malahan saya dengar tuan-tuan, bukan gunakan salah, Imam Syafi'i itu fasik. Itu saya dengar sendiri. Kenapa kita nak ikut mazhab orang yang fasik? Yang maksum tu Nabi saja, kita ikut Nabi lah. Ikut sunnah, ikut Quran, itu betul. Jawabnya tu tuan-tuan, jangan lupa ya, ayat 201 surah Al-A'raf. Kita jawab, jangan takut. Betul, yang maksum tu Nabi dan Rasul. Tapi ulama-ulama ini, para ulama yang melakukan ijtihad dalam bidang apa juga, seperti imam yang 4, mereka ni berijtihad di bidang fiqh, sehingga terbentuklah mazhab masing-masing. Mereka ini berhati ikhlas, jadi hamba Allah yang taat kepada Allah. Mereka memang boleh melakukan kesalahan dalam ijtihad mereka, tapi kalau mereka salah, Allah beri jaminan Allah akan ingatkan kesalahan. Ayat 201 surah Al-A'raf. Sesungguhnya orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah, takkanlah macam Imam Syafi'i itu main-main takwanya. Kalau kita ni bolehlah. Takkanlah macam Imam Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Ahmad Ibn Hanbal tu takwa main-main saja. Mereka itulah orang yang benar-benar takwa kepada Allah. Apabila mereka itu ditimpa satu-satu tipu daya syaitan, lalu mereka melakukan kesalahan, kejahatan, tadzakkaru, mereka akan tersedar, Allah, dah salah hukum. Fa idzahum mubsirun, akhirnya mereka nampaklah mana yang hak, mana yang batil, lalu tentulah mereka kembali kepada kebenaran Allah Subhanahu wa taala. Gunakan ayat 201 ni. Selamat kita. Dan ada beberapa orang tuan-tuan lagi muzakarah dengan orang-orang yang faham Wahhabi. Mereka yang berfaham Wahhabi ni, bila dengar ayat ni barulah mereka tu tak berani lagi nak cakap jangan ikut mazhab, jangan ikut mazhab. Nampaknya bagus tuan-tuan saranan itu. Sebenarnya itu tak bagus ya. Sebab
kita ikut mazhab ini lebih selamat. Macam kita ni, takkanlah kita nak baca hadis sendiri, nak buat hukum sendiri, baca Quran sendiri. Sedang bahasa Arab pun kita tak tahu. Kan lebih baik kita ikut mazhab. Semua dah ada tersusun. Jadi kita balik semua tuan-tuan. Ada 3 ciri yang penting yang membentuk hati kita ini jadi hati ikhlas. Ada sebuah hadis Nabi yang boleh kita gunakan untuk menelitikan, memahami dengan jelas apakah 3 ciri sifat, 3 ciri yang membentuk hati seorang mukmin itu jadi hati yang ikhlas. Karena Rasulullah adalah manusia yang hatinya paling ikhlas, amalannya paling ikhlas, paling banyak, paling baik. Jadi kita gunakan hadis Nabi sebagai apa tu? Sebagai ukuran. Nabi kita Muhammad SAW bersabda, ana a'rafukum billah wa ashuddakum khaufan minhu wa la adri ma yaf'alu bi wala bikum. Aku adalah orang yang paling kenal Allah. A'rafukum. Perlu kita perhatikan tuan-tuan Bila Nabi kita Muhammad menggunakan istilah a'rafukum, itu merujuk kepada makrifah. Nabi tidak menggunakan kalimah ana a'lamukum. Kalau Nabi menggunakan kalimah a'lamukum, itu merujuk kepada ilmu. Jadi apabila Rasulullah menggunakan ana a'rafukum, aku adalah orang yang paling kenal Allah, atau aku adalah orang yang paling banyak dikurniakan Allah makrifah. Maknanya tuan-tuan, Nabi kita Muhammad SAW adalah satu-satunya manusia yang paling kenal Allah, banyak dikurniakan Allah makrifatullah, sempurna makrifahnya. Tidak ada manusia yang melebihi, yang mempunyai makrifah lebih daripada makrifah Nabi. Ini bermakna tuan-tuan, ciri yang pertama yang membentuk hati kita ikhlas, hati seorang mukmin itu ikhlas, ialah makrifah. Kenapa tuan-tuan? Kerana kesan daripada makrifah ni akan dapat memperbaiki hati kita, sehingga hati kita ni, keadaan hati kita baik, sifat-sifat hati kita baik. Keadaan hati ini tuan-tuan di dalam ilmu tasawuf diistilahkan akhwalul qalbiyah. Kalau kita sebut akhwalul qalbiyah, kita tak faham. Tapi bila kita gunakan istilah Melayu, hal keadaan hati. Hati dia keras lah. Itu hal keadaan hati lah. Macam mana hati dia? Oh, dia itu pelembut. Itu keadaan hati. Jadi bila seorang tu dikurniakan oleh Allah ma'rifatullah, keadaan hatinya itu jadi baik. Kalau keras sebelumnya, hati sesudah dapat ma'rifah jadi lembut. Macam Sayyidina Umar, paling keras sebelum masuk Islam. Paling keras. Tapi bila masuk Islam, bertemu Nabi, nampak Nabi Muhammad, ulama tasawuf kata Allah ubahkan hati Sayyidina Umar yang keras itu 360 darjah menjadi lembut. Jadi lembut. Yang kedua tuan-tuan, kalau hati itu mati, Allah hidupkan. Ketiga, kalau hati itu berada dalam kegelapan, Allah beri cahaya. Kalau hati itu lalai, Allah sedarkan. Kalau hati itu buta, pandangan hati itu buta, Allah celikkan. Kalau hati itu banyak penyakitnya, Allah sembuhkan, sehingga disebut
qalbun salimun atau qalbin salimin, hati yang sejahtera. Begitulah tuan-tuan, ini hal keadaan hati. Jadi bila dapat makrifatullah, hal keadaan hati tadi dengan sendirinya menjadi baik.